sudah jadi 200 ataupun 250. Sebenarnya harga pasir ini tidak naik. Masih mengekalkan harga lama sebanyak RM1.80 satu tan. Kalau 10 tan lori 10 tan, maka kerajaan cuma dapat RM18 saja. Kalau pengusaha nak charge RM300 ke, itu dia punya keuntungan. Jadi yang terpaliknya kerajaan, sedangkan kerajaan tidak menaikkan tribute ataupun royalty kepada pasir. Kita kena faham bahawasanya operasi pasir ini ada dua. Satu, pengusaha yang ada lesen yang terpaksa bayar doket pada kerajaan. Yang keduanya, pengusaha pengangkutan. Ada pengusaha pasir ini tak ada pengangkutan. Dia cari orang lain, lori dan sebagainya, angkut pasir itu. Yang hutung lebih daripadanya, dalam 92%, untungnya pergi kepada pengusaha pasir. Yang saya sebut RM1.80 tadi, ialah lebih kurang 8.74% saja kerana charge daripada harga pasir sebenarnya. Kalau nak statistik pun saya boleh bagi, pada, misalnya pada tahun lepas, pada 2015, rekod kitanya, pengeluaran pasir, jumlah pengeluaran pasir ialah sebanyak 7.04 juta. Daripada sebanyak itu, kerajaan dapat 600 ribu, iaitu 8.74%. Selebih daripadanya diperoleh oleh pengusaha pasir. Jadi, yang terpalik kita sekarang ni dengan WhatsApp dan sebagainya, mengatakan bahawa kerajaan ni zalim dan sebagainya, itu adalah tidak betul. Yang mendapat keuntungan ialah pengusaha pasir. Dan perkara ni, kita akan bincang seterusnya sama ada kita akan ambil tindakan ke atas fitnah yang dilemparkan ni kepada kerajaan selepas pada Rabu. Cuma awalan saya nak sebut bahawasanya, kena redakan, ini bukan kerana kerajaan. Kerajaan masih kekal dengan harga lama, dan apa-apa pendapatan yang lebih itu adalah daripada pendapatan itu pergi kepada pengusaha pasir. Yang keduanya ialah, apabila kita tender pasir ni dapat pada satu pengusaha, yang pertamanya ialah end user. Maknanya penerima akhir, rakyat, akan memperoleh keuntungan. Kalau dulu kita jual harga RM120, kita nak dia jual dengan harga RM110. Maknanya pengusaha akan kurang ke harga, dan end user, rakyatnya, menerima bahan yang lebih murah daripada apa yang mereka menerima dalam tahun 2016 dan 2015. Itu syarat kita. Kalau dia tidak boleh mengikuti syarat itu, maka kemungkinan kita akan batalkan pemberian tender itu. Yang kedua, ya, sebab ada banyak ketirisan pengusaha pasir. Dia tak bayar doket. Dia buat kerja hari Jumaat, jabat tanah tutup. Dia buat kerja hari Khamis petang, jabat tanah tutup. Dia buat kerja hari Sabtu, jabat tanah tutup. Dan dia tidak jelas, dia tidak membayar doket. Dengan ini kita mensyaratkan bahawasanya kita ada Weighbridge. Kita akan tentukan di mana lokasi-lokasi dari pasir. Ada sukatan Weighbridge dia. Dia keluar saja, berapa tan, dia kena bayar doket kepada kerajaan. Kalau tahun lepas kita mengutip bukan RM600,000, kita mengharap kita dapat kutip 3 kali ganda. Sabtu kemarin, kita sudah mobilis bukan 47 penguat kuasa ke seluruh Kelantan melihat dulu keadaan. Dan inilah utama kitanya, rakyat yang dapat keutamanya, harga yang lebih murah, dan juga kerajaan, sebab ini harta kerajaan, mendapat keuntungan sepatutnya dibayar oleh pengusaha pasir. Maknanya win-win situation. Pengusaha pasir boleh cari makan, rakyat boleh harga yang murah, dan kerajaan boleh harga sepatutnya pada kerajaan.